dekat dalam. Dekat dalam. Dekat-dekat apa ni? Survey treatment line paling kanan. Nombor satu kan? Yang paling kanan kali. Ini masuk. Yang pergi sana nanti Cikman akan info kita. Mana sana dah ready. Dapat je lam. Kita akan arrangekan first aider dengan rescue masa dulu. Tengok tangan mana? Tangan mana? Okey. Hidup.
Mana?